Wa aina kunta hina wajahatka inayatuhu wa qabalatka riayatuhu. Tu dahulu di alam azali, ketika Allah tentukan kita ni jadi orang Islam, ada campur tangan kita kah masalah? Tak ada lah kan. Aina kunta, di mana engkau ketika dahulu Allah memperhatikan kepada engkau, memberikan karunia-Nya kepada engkau? Ada bersebabkah masa itu? Tak ada. Telah kata semata-mata karunia yang besar daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lam yakun fi azalihi ikhlasu amalin. Kutkulah dulu ni di alam azal, karena engkau ikhlas tu yang dapat tu. Ada macam tu. Oleh kerana engkau ikhlas di dulu-dulu ni, tu yang dapat. Mana ada engkau pun tak ada lagi, ya kan? Dia nak khabar kata ini semata-mata anugerah daripada yang diberi oleh Allah kepada kita, semata-mata anugerah. Ini hakikat ya. Kalau syariat tu macam biasa lah, kita kena cari, kena usaha, itu namanya syariat. Ini hakikatnya pada hatinya. Walau wujudu ahwalin, masa tu hal engkau macam ni tak ada, engkau pun tak ada lagi. Kau ada hal tertentu, hal yang menjadikan Allah kasih sayang pada engkau, tak ada. Apa pun tak ada, engkau pun tak ada lagi. Jadi kesimpulannya, bal lam yakun hunaka illa mahdul ifdal. Tidak ada di sana kecuali semata-mata karunia daripadanya. Wa azimun nawal, dan semata-mata besarnya pemberian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita ni ialah mensyukurilah atas nikmat yang dianugerah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan bersebab. Yahdi man yasha ila siratul mustaqim. Diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa ta'ala orang yang dikehendakinya. Kalau kira siapa pandai dapat petunjuk, banyak orang pandai di dunia tapi tak dapat petunjuk pun masuk Islam. Orang yang dia tak tahu apa di kampung dia orang Islam, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau kira cekap, ahli, pandai, tak sedikit cerdik pandai, seperti orientalis di Eropah, cerdik tu, dan tahu hadis Nabi, tahu ayat Quran, tapi tak masuk Islam pun. Ya, ini bukan bersebab. Apa sebab? Mereka tu tak diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang macam kita ni, Masya Allah, diberikan anugerah yang besar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya kita ni menghadapnya dengan syukur kepada Allah. Balam yakun hunaka illa mahdul ifdal. Artinya di alam azali dulu semata-mata karunia daripada Allah, tak ada apa sebab. Jadi untunglah bagi kita. Untung bagi orang yang dapat macam kita ni. Dia tu siapa tak dapat, kita tak payah tanya. Dan kita tak akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kenapa aku tak bagi kepada dia? Itu bukan urusan kita, urusan dia. Apakah lagi nak melaknat benda yang apa namanya, melaknat kan menjauhkan rahmat. Seseorang tidak akan ditanya hari kiamat, kenapa seumur hidupmu engkau tak pernah melaknat iblis. Itu tak ditanya. Bukan kerja kita. Sebut iblis alaihi la'natullah, kan? Kalau kita tak laknat, Allah tak tanya, pasal apa engkau tak pernah melaknat iblis umur hidupmu. Tapi bila engkau laknat seseorang, jaga, itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma kita sekadar tahu hikmah di sebalik perbuatan Allah. Hikmah itu bukan sebab, tapi hikmah saja. Kenapa Allah ciptakan iblis misalnya?
Ya kan? Padahalnya manusia ni, kalau kira nak masuk syurga belaka, tak payah Allah cipta iblis. Tak payahlah. Walau sya'allahu lahadan nasa jami'a. Kalau Allah menghendaki semua makhluk jadi orang Islam, ya kan? Semua orang jadi Islam. Tapi yahtassu bi rahmatihi may yasha. Allah berikan rahmatnya kepada orang yang dia kehendaki. Yang Allah Maha mengetahui kenapa ini dia bagi, ini dia tak bagi. Yang tu tak payah kita fikir. Benda tu bukan kerja kita, dan kita fikir kerja Allah Ta'ala bersama. Jadi cuma kita mensyukuri kerana Allah dah bagi kat kita. Itu saja. Adapun kenapa dia tak bagi kepada fulan, kenapa dia tak bagi kepada fulan, yang tu tak payah tanya. Itu perbuatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia pun dah cipta api neraka, dia pun dah banyak tempat di sana. Tentu siapa nak dia bubuh tang tu, kita pun tak tahu lah. Ya kan? Kita minta simpang lah, tak mau lah. Dan tanda nak jadi baik ada belaka kat kita. Tanda jadi penghuni syurga ni ada belaka kat kita. Jadi bila kita baca yang demikian ini, hendaklah dihadapkan dengan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang memberi kita dengan semata-mata karunia daripadanya dan besarnya anugerah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nabi kita sendiri tak boleh nak bagi hidayah kepada siapa kan? Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Kira kata Nabi kita ni habis usaha nak bagi Abu Talib mengucap. Tak payah. Abu Talib dia tak nampak. Sampai waktu Abu Talib dah meninggal dunia, Nabi kita pujuk dia. Wahai bapa saudara aku, mengucaplah, aku akan jadi peguam engkau dalam hari kiamat nanti, supaya engkau duduk dengan aku dalam syurga. Aku jadi peguam engkau di hadapan Allah, supaya engkau duduk dengan aku dalam syurga. Apa lagi? Mengucap bukan payah mana. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bila kau mengucap yang tu, aku jadi peguam engkau. Kenapa Nabi kita cakap demikian? Karena bila Abu Talib mengucap, kan dia orang Islam. Orang-orang yang kafir, bila dia masuk Islam, dosanya diampuni oleh Allah. Amal-amal kebaikan yang dilaksanakannya pada waktu kafir dahulu diberi pahala oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini kan sebagai menggalakkan kepada mereka masuk Islam. Mungkin si kafir ni kata buat apa-apalah dosa itu diampun. Kalau dia buat kebajikan apa, yang tu sabit pahala bagi dia. Walaupun dulu dia buat pada masa kafir, supaya mereka ni terdorong untuk masuk Islam. Nah, apa amalan Abu Talib yang besar sebelum dia masuk Islam? Iaitulah dia bela Nabi. Nabi kita bersabda, ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Aku dengan orang yang bela anak yatim macam ni dalam syurga. Ya kan? Adakah yatim yang lebih afdal daripada Rasulullah SAW? Siapa bela dia? Abu Talib. Jadi maknanya Abu Talib kalau mengucap, itu yang Nabi kata, aku jadi peguam engkau nanti, engkau bersama aku dalam surga macam ni, kerana engkau bela yatim. Yatim itu siapa? Aku ni lah. Tapi tak payah. Nabi kita tak boleh bagi hidayah. Turun ayat, meninggal Abu Talib dengan tak sempat mengucap. Karena di sisi Abu Talib ada Abu Jahal, bagi semangat jahiliyah. Takkan last minute nak tukar platform kot, kata Abu Jahal. Kata dulu lama dah duk pegang kita punya turun-temurun dah, kita punya tradisi ni apa semua kan. Takkan kalau nak masuk Islam, awal-awal dulu masuk Islam lagi cantik, ni last minute nak masuk, tak ada gentleman langsung. Ni Abu Jahal bagi semangat dia. Bobot dengan Nabi. Nabi kita tu pujuk.
mengucaplah begini-begini. Akhirnya Abu Talib meninggal dunia. Nabi kita lawan tarik-tarik dengan apa namanya Abu Jahal. Nabi itu ayat itu dalam surah Al-Qasas. Tinggal sebabun nuzul kan yang sebabnya. Masya Allah. Tak payah. Jadi masalah hidayah bukan di tangan Nabi. Apakah di tangan Tuhan? Tak ada. Hidayah yang Allah bagi ke kita ni bukan ada sebab apa. Itu kan semata-mata karunia daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu syukurlah. Bersyukur karena telah diberi hidayah oleh Allah dan kita pun lahir. Kebanyakan kita yang lahir dalam keluarga yang sudah pun Islam. Syukur alhamdulillah. Mungkin tak itulah kena karena makna yang akan datang ni benda yang ada kelainan sedikit. Jadi ringkasan daripada apa yang telah kita baca tadi semua, bagaimana untuk kita meningkatkan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tidak mengambil kira dengan pandangan makhluk kepada kita. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan sesuatu kepada kita tanpa ada sebab. Karena itu bila sudah diberi oleh Allah kepada kita hal-hal yang baik, hendaklah kita bersyukur karena kita terpilih di antara makhluk-makhluk yang dikasihi dan diberikan khususiyah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan. Ada apa-apa soalan?